Hai guys dan selamat datang. Jadi hari ini kita ada sebuah telefon daripada Razer, iaitu Razer Phone. Satu jenama yang terkenal dengan aksesori gaming dan juga laptop. Kali ini mereka memperkenalkan telefon pintar setelah setahun mengambil alih syarikat Nextbit. Mari kita terus ke fungsi yang hanya ada pada Razer Phone, iaitu skrin yang menggunakan Ultra Motion Technology yang dapat memberi 120Hz kadar segar semula. Secara asasnya, ia akan memberi tindak balas yang lebih pantas berbanding telefon yang menggunakan refresh rate 60Hz yang terdapat pada kebanyakan telefon. Anda boleh mencubanya dengan memuat turun game yang telah diumumkan menyokong skrin 120Hz ini di laman web SDA developer seperti Tekken, Vainglory dan banyak lagi. Skrin ini menggunakan IPS pada resolusi 2K. Sayangnya telefon ini masih menggunakan nisbah yang lama, iaitu 16:9. Disebabkan banyak jenama di luar sana yang telah pun beralih kepada 18:9, telefon ini terasa outdated. Namun perasaan outdated dapat dipadamkan dengan skrin kadar segar semula, iaitu 120Hz yang tinggi. Kualiti binaan pula tidak boleh dipandang rendah. Ia bukan seperti Nextbit Robin yang asal yang menggunakan binaan plastik. Razer Phone mengubahnya dengan meletakkan aluminium yang terasa solid di tangan. Saiz keseluruhannya yang agak besar kerana masih menggunakan nisbah yang lama seperti Huawei Mate 10. Pada bahagian hadapan terdapatnya stereo speaker yang dapat pengesahan daripada Dolby Atmos. Mengikut percubaan bunyi, sangat mengejutkan apabila hasil bunyi ini datang daripada sebuah telefon pintar sahaja. Di dalam kotak juga terdapat USB-C kepada 3.5mm headphone jack yang dapat pengesahan THX untuk audio file di luar sana menggunakan headphone mereka menerusi wayar. Mempunyai dual camera pada bahagian belakang, wide angle dan telephoto untuk mengambil gambar pada jarak yang jauh. Kamera hadapan pula menggunakan sensor 8MP f2.0. Razer Phone ini menggunakan prosesor 835 dan digabungkan bersama 8GB adalah spek yang paling tinggi yang boleh didapatkan pada telefon pada masa sekarang. Tidak hairanlah kerana ia datang daripada jenama yang memfokuskan kepada gaming. Operating system menjalankan Android 7.1.1 hampir stock dengan pengubahsuaian pada aplikasi dalaman dan sedikit setting untuk membolehkan kadar segar semula 120Hz. Game booster untuk meningkatkan prestasi prosesor membuat setting anda sendiri mengikut kemahuan dan aplikasi games. Dengan setting yang tinggi yang anda setkan, Razer turut memuatkan bateri sebesar 4000 mAh bagi anda menikmati masa permainan yang lama. Untuk menjimatkan bateri, pastikan anda hardkan kadar segar semula balik kepada 60Hz kerana pada setting 120Hz akan memakan bateri dengan pantas. Jadi itu adalah Razer Phone, telefon pintar daripada gamers untuk gamers. Macam biasa guys, tinggalkan like dan subscribe. Kita berjumpa lagi di video seterusnya.